Pembinaan Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex di daerah Lunduk yang berfokuskan pelancongan dan hospitaliti adalah lokasi yang strategik untuk menarik pelabur-pelabur ke daerah berkenaan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng berkata, ini kerana Lunduk dan Sematan mempunyai keunikan dan keistimewaan tersendiri daripada sudut pelancongan bercakap pada sidang media selepas majlis perasmian Sentex Lunduk Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari yakin dengan jurusan yang ditawar pihak Sentex ia dapat membawa daerah Lunduk menjadi lebih pesat pada masa akan datang Anak-anak kita di sini ataupun di tempat lain di Sarawak kena ada hostel di sini boleh belajar dalam jurusan hospitaliti dan mereka boleh menguruskan homestay juga homestay as part of our dalam majlis sama, beliau turut menyampaikan surat hak milik tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri serta penyerahan kunci rumah spektra Permata, Lunduk dan Sematan. Sentex Lunduk menempatkan 800 pelatih, 7 bilik kuliah serta memiliki 14 bengkel. Pembinaan jalan penghubung dari Kampung Setunggang Melayu Baru ke Lebuh Raya Pen Borneo diyakini akan membuka kawasan pembangunan baharu di Lundu. Menurut maklumat Jabatan Kerja Raya Negeri dan Jabatan Tanah dan Survei Sarawak, jalan baharu berkenaan akan memperbesarkan Kampung Setunggang Melayu Lundu yang melibatkan kawasan seluas 34 hektar. Ia dijangka melibatkan sejumlah 220 lot kediaman dengan keluasan tanah. Pembangunan ini turut merangkumi pembinaan pusat komersial dan industri desa di tanah seluas 1 hektar selain kemudahan komuniti lain termasuk seperti dewan masyarakat, perpustakaan, tadika dan taman rekreasi. Keseluruhan projek ini dianggar bernilai 25 juta ringgit dan akan dibangunkan secara berfasa termasuk laluan jalan baharu tersebut ke Lebuh Raya Pen Borneo dengan jarak lebih kurang 1 km. Majlis pecah tanah projek disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng di Jalan Tun Hussein On, Jalan Bau Lunduk ke Kampung Setunggang Melayu Baru di Lunduk. Baik sementara itu dalam sidang media di Lundu, Ketua Menteri merangkap pengurusi gabungan parti Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng memaklumkan penyandang kerusi Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Dato' Amar Jamila Adu akan memberi laluan untuk calon baru bertanding di kerusi bekas Ketua Menteri terdahulu itu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mendedahkan Datuk Amar Jamilah telah memberitahu hasratnya itu untuk berundur bagi pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-12 kali ini. Meskipun belum muktamad sama ada Datuk Amar Jamilah kekal mempertahankan kerusi Tanjung Datu itu, Ketua Menteri turut memberi bayangan anak lelakinya Azizul Adenan mungkin akan menjadi pengganti bayangan mungkin menjadi benar antara gurau senda Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari kepada pengamal media ketika mendedahkan nama-nama calon yang bakal diumumkan Jumaat ini. Bahagian limbang dijangka dapat meningkatkan liputan telekomunikasi yang efisien daripada 48.5% kepada 98.4% pada penghujung tahun 2022. Hasil inisiatif daripada Kerajaan Negeri dan Persekutuan. Timbalan Ketua Menteri Dato Amar Awang Tengah Liasan berkata, pembangunan infrastruktur digital ini seterusnya akan dilakukan secara strategik bersesuaian dengan acuan negeri Sarawak yang sangat luas ke arah pendigitalan dalam pelbagai sektor ekonomi. Datu Amar Awan Tengah berkata untuk bahagian limbang semanya enam lokasi telah diberikan kemudahan Wi-Fi saluran. Ia merangkumi Kampung Ipai, Kampung Maruyu, Kampung Merajang, Long Rayeh, Rumah Rumpang dan Kerangan Ma untuk memberi kemudahan secara percuma penduduk setempat yang tidak mempunyai liputan internet dengan menggunakan teknologi Very Small Aperture Terminal VSAT. Selain itu, katanya Sarawak Rural Broadband Network MySRBN merupakan antara inisiatif kerajaan Sarawak melalui SDEC untuk memperluas liputan jalur lebar sehingga 5km keluasan dengan menggunakan teknologi Fixed Wireless Access. Menurutnya lagi, menara telekomunikasi yang telah dibina dan yang akan dibina di bawah inisiatif kerajaan negeri akan dilengkapi dengan teknologi ini. Beliau berucap semasa pelancaran Sarawak Linking Urban, Rural and Nation, Saluran Jendela dan Perasmian Digital Community Center di Dewan Kampung Pahlawan di Limbang. Dalam perkembangan sama, Datuk Amar Awan Tengah berkata sebanyak 34 kawasan di bahagian Limbang telah memanfaat perkhidmatan MySRBN yang memberi kelajuan internet kepada lebih 45,000 penduduk di kawasan berkenaan melalui inisiatif jendela oleh Kerajaan Persekutuan sebanyak 22 tapak di daerah Limbang telah dikenal pasti dan akan mendapat akses perkhidmatan capaian jalur lebar melalui satelit VSAT. Tambahnya Kerajaan Persekutuan tidak mengenepikan keperluan rakyat Sarawak dan bekerjasama dengan Kerajaan Negeri untuk memastikan sinergi dalam melaksanakan inisiatif saluran. Eksersis Keris Kartika Malaysia dan Indonesia atau Kekar Malindo yang dilaksanakan selama 10 hari di bahagian Siaman merupakan satu kejayaan dalam meneruskan kerjasama dan hubungan bilateral di antara Tentera Darat Malaysia TDM dan Tentera Nasional Indonesia TNI. Panglima Divisi Pertama Infanteri Malaysia Major Jeneral Datuk Zulkafli Mustafa dalam ucapan penutupan di Lubuk Antu Distrik Aman berkata, eksersis yang dijalankan pada waktu ini memberi sedikit cabaran kerana ia dianjur ketika negara masih dalam fasa pemulihan daripada penularan COVID-19. Ujar beliau pematuhan norma baharu sepanjang eksersis memberi sedikit cabaran kepada kedua-dua angkatan tentera namun semua yang telah disusun atur dapat dilaksana dengan lancar. Kejayaan eksersis ini juga menjadi tanda aras pada kemampuan kedua-dua angkatan tentera menganjurkan aktiviti bilateral secara fizikal selepas tertangguh sejak 2020 akibat pandemik COVID-19. Tambah Dato' Zulkafli bagi memastikan kesemua yang terlibat dengan eksersis bebas dari COVID-19, mereka diwajibkan menjalani saringan kesihatan serta mematuhi prosedur operasi standar yang telah ditetapkan. Bagi anggota Tentera Nasional Indonesia TNI, mereka telah menjalani tujuh hari kuarantin sebelum memulakan eksersis pada 22 November lalu. Eksersis kali ini melibatkan sejumlah 600 pegawai kanan dan anggota lain-lain pangkat dari Batalion ke-13, Regimen Askar Melayu Diraja yang mewakili TDM, manakala Tentera Nasional Indonesia diwakili pasukan Yonif Raider 641 Beruang. Hadir sama pada majlis penutupan adalah Panglima Komando Daerah Militer 12 Tanjungpura, Pura, Mayor General TNI Sulaiman Agusto. Anggota tentera darat yang bertugas dalam op benteng di Merapok Lawas berjaya menggagalkan cubaan menyeludup 30,000 karton rokok dengan anggaran nilai berjumlah 4.5 juta ringgit. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division dalam kenyataan media memaklumkan pihak tentera darat berjaya merampas barang tidak bercukai tersebut selain menahan seorang pendatang asing tanpa izin parti semasa rondaan di kawasan Tanjung Enasan Tinggi Bukit Skaban pada pukul 12.30 tengah malam tadi. Kejayaan tersebut dibuat setelah dua buah lori yang mencurigakan dikesan melalui kawasan berkenaan dan semasa anggota tentera cuba menahan kenderaan itu, tiga daripada empat individu berjaya melarikan diri. Individu lelaki berusia 35 tahun yang ditahan merupakan parti berikutan tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Selain rokok, turut dirampas ialah dua buah lori dengan nilai anggaran lebih RM200,000. Ini menjadikan nilai keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai melebihi 4.7 juta ringgit. Kes diklasifikasikan sebagai kes Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967 memiliki barangan tanpa cukai. Manakala parti yang ditahan telah dibawa ke ibu pejabat polis daerah lawas untuk tindakan lanjut. Sarawak yang kaya dengan kepelbagaian biologi dan alam semula jadi mampu menjadi tarikan pelancong terutama dalam usaha pemuliharaan spesies amfibia di rantau ini. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu ia secara tidak langsung akan mempromosikan ekopelancongan pelancongan negeri selain aktiviti perniagaan sektor swasta atau individu. Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah menjelaskan penerokaan alam semula jadi dan kepelbagaian biologi ini akan membantu Sarawak untuk fokus terhadap meningkatkan sektor ekonomi negeri dalam tempoh 10 tahun akan datang. Tambahnya lagi Sarawak mempunyai lebih 100 spesies katak yang boleh menjadi tarikan penggemar spesies. Teks ucapan beliau dibaca oleh setiausaha tetap kementeriannya Hi Chang Ki pada majlis penutupan The 9th International Borneo Frog Race 2021 di Kuching. Baik, setelah sekian perkembangan berita dari Sarawak, kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan Alif.